Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Zamri Pawanci, mewakili Strategic Marketing Admission dan Student Recruitment, mengucapkan selamat Hari Raya Maaf Zahir Batin kepada semua warga MMU dan juga wakil-wakil strategic partners MMU di luar sana, termasuk sekolah-sekolah, bahagian-bahagian daripada kerajaan dan bukan kerajaan yang semua mengenali kami. Selamat Hari Raya. Semoga perjalanan anda balik ke kampung tahun ini selamat dan lebih meriah di kampung nanti. So, selamat Hari Raya. Maaf Zahir dan Batin.